Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Adam Hadi bin Muhammad Pisul. Saya dari kelas 1 Rehan. Tajuk sajak saya ialah Malaysiaku. Malaysia, di sini kakiku berpijak. Di bumi ini aku melangkah. Di sini juga aku dibesarkan. Di negaraku, Malaysia, tanah tumpah darah tercinta. Malaysia, sungguh, sungguh indah di Malaysia. Dunia yang megah dengan visi yang gagah. Pelbagai warna budaya di dalamnya. Nikmatnya kita kongsi bersama kerana kita satu Malaysia. Malaysiaku akan kuusaha dengan gigih untuk menaikkan namamu. Akan kuhiasi dengan segala keindahan supaya molek dipandang mata. Malaysiaku, akan kuteruskan usaha murniku demi mendidik anak-anak watan supaya lahir generasi gemilang untuk menggalas impian dan harapan. Malaysia, Malaysia, bumiku Malaysia. Marilah kita menggenggam doa pada Ilahi. Moga Malaysia sentiasa megah selamanya. Merdeka dan terus merdeka. Oh, Malaysiaku. Sekian, terima kasih.